Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra bakal melangsungkan perkahwinannya dengan warga Sweden Sophie Lucy Johansson pada 19 April ini. Ketua Istiadat Pejabat Istana Kelantan Datuk Dr. Tengku Muhammad Fazi Harudin Tengku Faisal berkata istiadat perkahwinan baginda akan berlangsung di Istana Balai Besar Kota Baru. Menurut Datuk Dr. Tengku Muhammad Fazi Harudin, pasangan baginda adalah kenalan lamanya ketika masih menuntut di luar negara. Beliau berkata istiadat perkahwinan akan diadakan secara tertutup dan sederhana dengan dihadiri ahli keluarga, kaum kerabat dan sahabat. Di sini saya suka cerita dengan hormatnya menjunjung titah perintah Yang Teramat Mulia Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra, Ibni Sultan Ismail Petra, Tengku Mahkota Kelantan. Ingin saya maklumkan bahawa Yang Teramat Mulia Tuanku akan berlangsungkan perkahwinan pada hari Jumaat 13 Syakban 1440 Hijrah bersamaan dengan 19 April 2019 Masihi bertempat di Istana Balai Besar Kota Baru Kelantan. Tengku Muhammad Fazi Harudin berkata istiadat perkahwinan itu akan dimulakan dengan akad nikah dan disusuli dengan majlis persandingan serta jamuan diraja. Beliau berkata demikian dalam sidang media khas mengumumkan istiadat perkahwinan diraja berkenaan di pejabatnya di Istana Balai Besar. Yang Teramat Mulia Tuanku juga telah bertitah agar semua cenderamata-cenderamata sempena dengan istiadat perkahwinan baginda ini disumbangkan kepada badan-badan kebajikan di negeri Kelantan, contohnya seperti Yayasan Orang Kurang Upaya, YOKU, di rumah anak-anak yatim dan juga orang tua, rumah-rumah orang tua serta Persatuan Bulan Sabit Merah. Baginda turut berharap agar rakyat khususnya di negeri Kelantan mendoakan perkahwinan baginda kelak akan dipermudahkan dan dirahmati Allah sehingga ke jannah.